apa masjid Matua. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ni saya ada di Bazar Rakyat Agro Johor. Ha, ni kat Pontian eh. Ha, kita tengok harga telur sepapan RM1.50. Boleh beli ni. Jadi kita beli. Kita ronda dulu. Saya ada lagi banyak. Tu ada jual apa dekat sini? Longan kristal RM3. Rock melon RM8. Harga sedap weh. Harga boleh dengar ni. Memang harga-harga berpatutan. Ui, kek sedap eh. Ui. Ui, ya, kek dia. Entah dia. Okay, sistem ni. Ada jual rencah-rencah. Kita pusing dulu. Ha, nanti depan ni bawa kita tengok dia, dia orang baru nak set up eh. Ni ha, ni teringat member beli pokok durian. Balik-balik tinggal daun selai je. Ni apa ni? Putu mayam. Alamak. RM3 5 keping. First time tengok. Oh, macam tu. First time tengok bang cara buat dia. Oh ya. Yeah. Ha. Oh. Tadi. Kita tengok dulu, kita pusing. Ini ada ketupat sate. Air minuman. Kuih muih. Seronok punya pasar pagi ni. Oh lama, tengah lapar ni. Jadi kita sarapan dulu. Ding dulu. Eh, hey, member ni. Pasal malam dia ada, pasal pagi dia ada. Hei, hey, kau ni kat mana-mana ya, ada eh? Kawan, inilah rezeki kan. Kita niaga je lah sahabat. Sahabat, niaga-niaga dulu. Aku, niaga. Aku nak ronda dulu lah. Pergi-pergi. Kalau ada polisi. Kalau sana sini. Ui, lawa eh view dia eh. Ini jual-jual pakaian. Ha, ni dia tengah letak kemas. Ini ada jual ayam daging. Ini ada pisang-pisang. Hey. Jualan basah. Ikan sotong. Dang, ayam. Ni baik ni, baik ni. RM7 sekilo. Ni jual pokok bunga. Kita ronda dulu ni untuk sesi pertama ni, sesi pagi persiapan. Durian eh. Ui, sedapnya durian. Lebih aku tak makan durian. Durian, durian, durian. Oh, mango. Sayur-sayuran. Ah, tengah sibuk sikit lah. Alamak, sibuk sedut. Okey. Okey, ni dia suasana dia. Kita dah siap ronda. Ya, aku nak mungkin kita ada footage daripada drone lah, cantik eh. Okey. Nanti aku nak pergi serapan jap. Okey. Pagi ni dekat Pasar Tani Pontian. Aku jalan-jalan. Oi, tak sangka pula shock pula kat sini eh. Okay, nanti kita tengok putih lain. Aku nak pergi set up drone jap. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.